Anh có hấp thì tôi mang rồi. Sơn. Sao mà nó? Phải là phải là. Action. Anh xem. Kì quá. Action. Kì quá. Ready? Action. يبقى بامي يبقى نسمو نيو ready action gun action نردي نردي سبدي سبسدي سبدي دي action Ready, 1, 2, 3, start. Rajani Bishiva Male Vakcha Gurumbu Chao Kat, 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 kat Vakcha Gurumbu Chao Le, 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 le Hasin ni pura didet Ready? Action. Kulum kabu bagra. Jin Maharani chai ma bu shabu male wa kaso boko so si ba u bu bagra. Cut. Action. Tama. Again. Delete. Delete. Again. Tama. Minta shadow. Apa kata? Ready? Action. Tama. Kaisang yang bonus si pukas kerja. Cung borang masih sering kaya, nak kan masih sering kaya. Borus sering kaya itu tetap bawa. Kita sepanjang beli. Ini action ang ready tunggu already. Cung bawa sering kaya. Action. Ani istri saya mah tak keng keng je. Rolling. Tak muni je. Action. Kita rasa kecil macam mana? Oh, kau yang kemana, man? Mana kau nak kias nanti tu? Orang nanti. Dia tak ikhlas jauh, dia jauh jauh tu. Nungkar dah ayang kau. Enggak tinggal nak apa dia buat sana. Action. Buat apa itu sebenarnya? Disip kadi. Enggak cut. Ampun sewa su, pun sewa su. Kau tu mana? Burung. Ini kadi kadi kadi. Pinta baik tu. Yang mana kadi? Enggak. Bisa tuh kalau kadi. Bisa dia lupa tu. Gerindi ada, kerana dia ni kau tak cari sama sekali. Tamo, tamo, tamo. Rolling. Ayang. Siap tu ni, kulung tu. Action. Berindi agak. Kau yang mana? Kau mau? Hei, nara, kau yang dah tu ni. Ayang nak hari pun jela. Oh. Yang pertama. Max, ini nara normal. Nol, nol, kita tanya. Apa nol smell Max? Orang kacau kacau. Tapi kerja mana? Bu making angin ni ku. Allah buat korokor nol tu mangsi ya. Cuma no zoom kayak masa-masa kang diri ni ku. Istri saya mana bolong kucuk pun saya diin saya di. Action. Berindi ada, nara istri saya mana bolong kucuk gua tun saya di. Am bono nasiri mana liya. Mau keluar ini ya buku penuh guna. Kunci macam ni, kunci macam buku macam ni ada. Buku. Ready. Action. Kulum ka apa baga? Kada?
Action. Bubagra, Nin Bagger Belay, one of the Cotomatum. Liable. No cocktail, Taggy Cable. Then Tag Bank was young to Sanagan, young Taggy Cata.